Taala bahwasanya berkehendak hidup bagi waktu yang berlambatan dengan hukum dan sebenarnya lawannya itu ialah kosor amal yakni panduk cita-citanya meninggalkan hukum padanya yakni tiada mencita-citakan akan berlambatan hidupnya dengan hukum padanya dengan bahawa dikaitkan dia serta istisna dengan kehendak Allah Taala dan ilmunya di dalam sebutannya atau pilihan yang kedua ialah dengan syarat soleh pada kehendaknya maka tiba-tiba bahawa engkau sebutkan hidup engkau dengan bahawa aku hidup kemudian daripada nafas ini yang keduanya atau saat yang keduanya atau hari yang keduanya dengan hukum dan engkau putus maka bahawasanya cita-cita panjang umur qalamu muallifu Rahimahullah Ta'ala Jadi Kalau perasa Ataupun kalau ingat lagi Ni Maknanya tahun lepas Mu'alif kita dah sebut dah uh, Makna tentang amal Ini untuk raung yang pertama Ni ni makna Dia sebut raung yang kedua itu Uslub Yang dibawa oleh Mu'alif kita Rahimahullah Ta'ala Hujjatul Islam Al-Imam Wazali jadi daripada lebih tujuh puluh sifat mazmumah kata Imam Ghazali. Tapi Imam Ghazali pilih hanya empat saja. Yang pertamanya ni amal. Yang kedua ajalah takabur. mana mana hasad dan takabur. Pak. Menunjukkan bahasanya pak ni lah paling besar sekali. Jadi ni keempat-empat sifat mazmumah ni. Telah pun disebut oleh mu'alif rahimahullah ta'ala sebelum daripada ni. Semua dia sebut belaka dah. pak ha, habis salirah, patu dia sebut pula ni ha ni. Ha ni dia sebut pula pada tahun baru ni. Ha ni dia panggil round yang kedua. Ha, tu. Cuma kalau kita tidak beri perhatian yang baik, makna kita tak berhasillah. Itu cara mu'alif kita rahimahullah taala. Dia tidak sekali harun dak. Ha kebanyakan kita-kita tu dia raya habis lesa sudah su. Baru dia raya hak lain. Imam Ghazali tidak ni, dia raya sekali lalu dulu ni. Maknanya sekali lalu pun banyak juga, hok tempat banyak banyak dia raya. Kemudian dia raya kali kedua pula, makna round yang kedua lah kita. dengan cara lagu lain pula ni. Ha, jadi makna maklumat maklumat yang berbeza lah dia tidak raya hok tolo. jadi begitulah cara ataupun uslub yang diperlakukan oleh Imam Ghazali di dalam kitab ini. Ha, baik. Ah jadi kalau kita dah dulu kita dah belajar dah ni, amal ni belajar dah. Neh, amal ni makna panje cita-cita. Neh, Dia ambo neh cuba neh maknanya berdasar kepada huraiyah huraiyah mu'alif kita rahimahullahu taala. Ha, jadi makna amal itu maknanya kita yakin kita tidak akan mati dalam masa yang terdekat. Ah ha, lagu tu tu nama dia panje angin-angin tu. Tapi hok kali ni ni mualif kita beri penekannya dari sudut yang lain. Ha, nah, nak uji jadi napok dah semuanya tujuh hari hanya nak uji jadi napok makna dia tu. Amal ni makna panje angin, angin, panje cito cito. Panje angin, angin ni maknanya bahaya lah. dia <tuh> akibat dia, dia menyebabkan kita berani untuk menangguh nangguh ke. Okay? kebaik ke yang memang kita cedek nak buat dan kita tahu benda tu kebaik ke kita menangguh ke taubat kita bukan tak si bertaubat nak bertaubat tapi duk main buah ko ko dulu nanti dulu ha, tu. jadi tidak boleh sebagai orang Islam makna kita tidak boleh main buah ko sebab apa sebab ne, ajal kita bukan di tangan kita Allah Ta'ala boleh ambil kita bila-bila masa saja. Dan orang Arab dia sebut satu pepatah Al-maut kasabu' Mati ini sepertilah binate buah, binate pemansu. Mati ini seperti sabuk. Sabuk ini makna binate pemansu. Rima, ne, singu, buayu. Ini. Bagaimana? Yakni, mati itu datang kepada kepada kita dengan tidak kita jangkau tidak kita skor kedatangannya ialah bil fujah fujah ah ni makna secara mengejut kita tidak tahu maknanya bila ni jadi dengan sebab tu itulah yang jadi kesalahan besarnya Gabriel bila kita Gabriel ni kita tengok kita baca saat ni maknanya amal itu kita nak buat satu pekerjaan eh, pada masa yang kedua masa yang kedua tu mana jam yang kedua hari yang kedua minggu yang kedua ni nah, kita cita-cita nak buat suatu perkara pada masa yang kedua bil hukmi dengan hukum ha nah, tu tuduk jadi panje angin-angin dengan hukum tu lagi mana dengan mutu hati Sebelum daripada kita baca, biar ambo hurai dulu. Ni. panik kita baca nampak lah Kalau nampak tak nampak nak wanak ni. Jadi ni. Panjang angin-angin ni maksudnya ialah kita huraian dulu maksudnya kita yakin kita tak akan mati dalam masa yang terdekat. Tak kena mal malam ni kita mati. Ha, jelas tu. Padahal yo, Sebagaimana pepatah orang Arab sana, al-maut mati tu seperti binatang buah. Kita tak tahu bila mati kita tu sampai ajal kita ni dirasiokan oleh Allah Taala. Hikmah yang paling besar ke Hikmah yang paling besar Bapak Allah Taala rahsiakan kematian kita daripada diri kita? Kerana Allah Taala tahu dah perangai kita manusia, gapo dia? Last last minute. nah, tu perangai manusia. Kalau kita semua ni kita tahu bila kita mati. Tarikhnya, harinya, tahunnya, orang yang paling berjuruh sekalipun setahun daripada tarikh kematian dia barulah dia bergomoh nak ibadat tu paling berjuruh paling berjuruh tu orang oh, nak apa lagi ni dah tahun tu boleh lailatul qadar hang boleh posak nak dekat ni cukuplah ni nah, tu nak no, ayat kata tu perangai manusia jadi bila kita tak tahu bila kita mati bah sifat mati itu adalah secara mengejut Maka tak ada siapa dia yang boleh rasa sedap hati. Kalau orang tua, tua tu ialah antara sahabat kepada kematian. Ha, kalau begitu orang muda tak mati. Hmm, banyak dah kita tengok, kita tahu. Orang muda mati, bahkan budak kecil pun mati. Jadi, tak ada jalan untuk kita rasa sedap hati, rasa selesa dengan sebab kemudaan kita sedikit umur kita, umurku masih kecil, umurku masih sedikit. Tak boleh sedap hati dengan sebab tu. Sebab apa? Sebab orang muda pun mati dan kita pun tengok ramai dah orang yang lebih muda daripada kita ni meninggal dunia ni. Kalau kata sakit tu sebab kepada mati, makna orang sakit ramai yang mati. Pas orang sihat tak mati, mati juga. Orang tino, orang jahat, orang cacat, orang sepenuh ni. Kalau orang cacat tu katanya kalau khususnya kalau cacat uh, akal ni terencak akal ke sana down tu umur dia tidak panjang sebagaimana orang lain. Katanya begitulah. Tapi orang sempurna akal sehat tu berbadai mati dulunya Tapi ke kereta ni. Seboleh duduk dalam wak. Duduk dalam wak duduk atas hati. Sebab dia jaga dia adik dia gile Turun naik sepeda, turun naik litah jalan. Kabar-kabarnya tepuk ke kereta adik dia. Adik dia sihat-sihat, molek-molek. Dia hodok semula dah tak cakap mati-mati lagi. Lepas tu sihat pula dah daripada sakit, sembuh daripada penyakit. Tu bib sepeda. Dia dok gizi arah ko buat adik dia. Adik dia dok jaga dia dulu ni. Jadi apa perkara yang boleh menjadikan kita jadi sedap hati ataupun dia panggil berada di zon selesa. Kita boleh rasa selesa dengan bahawa tak kira lah mati. Tak kira lah malam ni kita nak mati. Tak kira lah esok kita nak mati. Ne. Ha. Jadi kalau sumpah tahun lepas ni. Pak lima hari lepas. Kita kata tak kira tahun ni nak mati. Ha? Ni masuk tahun baru dah. Haa. Ni. Mereka kata tak kira tahun ni. Ha. Ni tahun lahan dah. tu. Pakal kita kata tahun ni. Hai, tahun ni tak kira tak kira. Aku baru lima puluh. Habis aku semua setiga selenda. Ramak dua tiga selenda. Kalau nak go, go demo tu dulu. Tak kira aku dulu. Ha, nah, tu. Maka orang akan sedap hati dengan Gabriel, dia. Kesihatan. Reputasi kesihatan. Kawai ada belakang. Aduk. Oh, oh. ada. Buah pinggir ada. Memel lah. Kalau tak ada jatuh nak hidup lah ke mana. No. Jatuh tak ada buah pinggir tak ada di mulut. Hmm, tak boleh nak hidup lah. Ada lah ni. <laughs> Maknanya ada sakit jatuh, ada sakit buah pinggir, keciman ada doh. Dia pun ah belagaklah kata. Kawe, kawe kita. Tak ada belagak. Gula tujuh. Aduh. Ni. <laughs> Omong lima puluh dah. Menyuhulah dia nyuruh. Saya dia tiga belah, empat belah. Ni, dua puluh ni. Buah pinggir, kolesterol ni. Macam-macam ni. Maka dia pun jadi sedap hati. Ah, itu satu satu benda orang panggil yang sangat-sangat silap salah. Kerana ni sebab kematian itu sangat banyak. Bukan semata-mata penyakit, bukan semata-mata ketua eh ni. Ha. Baby mati kerana dia sakit. Ha, oh, tak sakit ada juga baby mati tak sakit ni. Jadi maknanya semua orang terdedah kepada orang panggil kedatangan mati secara fujah, ah, secara mengejut. Maka bila kita tak tahu, itu Allah Ta'ala rahsia okay? Allah Ta'ala rahsia okay? mati kita bila? Supaya apa? Supaya kita sentiasa. Sentiasa ni, beringat bahasanya boleh jadi mati kita ni. Malam ni, esok ni. Kata Sadina, Nabi Isa AS, hari dunia ni ada tiga hari. kemarin tak boleh nak buat apa dah. Kemarin nak revise balik, boleh kau Tak boleh dah. Kita nak pergi, kesalahan-kesalahan. Kadang-kadang kesalahan dalam hubungan kita ni. Okay? Kita salah kecek kau bergapak ni. Tak boleh nak balik dah. Itu pun orang Melayu kita berkata ni, terlajak perahu boleh, boleh unduk ni. Tapi kalau tak terlajak kata, tarik balik, tarik balik, tarik balik dalam ngano dia terlepas kata, kata. Kalau ah oh, tak apa saya tarik balik. Ah ha, hok orang suruh tarik balik tu, adakah dia memaafkan? Okay, boleh tutup lagi. Tarik balik berkata awak. Ya saya tarik balik. Kalulah. Dok, tak dok nak tarik balik eh. Saya tak akan tarik balik apa yang saya. Ha ah, tu tengok ni. Hagah belakok ni. Pakal kalau dia merenuh ke dia kata tak apalah saya tarik balik. Lepas ada adakah dia lesa tu? Dia maafkan. Dok juga ni. Sebab apa yang dikata tu sudah melukakan hati. Luka hati jauh lebih susah daripada luka tu buat badak ni. Ha, tak apa kalau awak terhata tarik balik mengaku salah tak apa. Saya maafkan. Tapi ada lagi dalam dia dok berdendai lagi rupanya Mulut saja maafkan. Nih. Ha, tu. Jadi maksudnya ialah ni. Maknanya makna kematian itu dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita sentiasa beranggap eh? bahasanya kita akan mati dalam masa yang terdekat. Kalau begitu kita akan jadi sangat maju dalam bab hubungan kita dengan Allah taala dan juga dengan makhluk. Sebab apa? Sebab kita tidak akan menangguh-nangguh. Kita banyak menangguh urusan kita dengan Tuhan, urusan kita dengan dengan manusia. Sanggup dah orang panggil buat ni. Ha. Sanggup ambil ni kontrak dengan kita. Nak pasal cium minyak apa-apa ni. Allah, tiga-apa boleh tak. Ni, buat Mula-mula tu cepat ingat aku ni. Ha. Mana kita menangguh-nangguh. Banyak yang kita tangguh-tangguh ke. Jadi Nabi Isa kata dunia ni ada tiga hari ja. Ya. Kelmarin tak leh buat apa-apa dah. kemarin kelmarin kesalahan kita, kesilapan kita kita boleh perbaiki dalam arti kata hok lepas pada ni bo jangan buat lagi tu. Esok belum tentu lagi. Yang kita ada bila hari ni. Nak semaya dengan khusyuk hari ni lah. Ya tak si lagi aku khosyuk ni. Sebab nak khusyuk payuh. Nak semaya. Hak orang tak semaya lagi payuh lah. Nak semaya. Who kita boleh semaya. Dia semaya tu mudah ya. Tapi nak khusyuk dalam semaya. Itulah hak cabar Yang sangat mencabar. Walaupun ustaz, walaupun guru sekalipun ne, Oh macam mana kita nak fokus. Nak tumpukan perhatian kita. Hanya ingat kepada Allah Ta'ala. Sedangkan dalam kehidupan kita lah, ni. Tidak semua jamin dulu. Kita tengok banyak perkara. Nah, kita dengar banyak perkara, benda hok tak patut kita, hok kita tak payah tahu, kita tahu. Demo duduk baluh di pasar kedah melo. Pak kita tahu, kita duduk pasir mah. Hmm. Wak serabu kita baluh. Pak kita bapo baluh. No oh, harga oh, nah, nah. ni. Tak ada pasal pasar, -pasar. Padahal, tak ada sangkut paut sikit sambung dengan kita ni. Tu dunia sekarang dengan sebab tu hati kita tu masyrul. Masyrul tu mana sibuk? Sibuk mik, bukan mikir kita saja mikir orang lain. Bodoh-bodoh sekarang sebab tu dia cepat mati sebab dia tahu cepat benda-benda ni. -benda. Mu oh, belabik nyoi gak ke cikgu budak sekolah rendah duk tokok. Allah. Parok ni. Bak -poh. Sebab dia reti cepat dia peh. Eh kita dulu Joh lemo joh ni duk pagi air tu taman tema kita tu licin lemu. Apa nama gapo dia? Orang panggil gapo dia? Cang kada ni. Orang kada duduk entah gini. Batah, tali hai le cilmu no bagu kita duk main telanje bogel juh pak juh lima tak malu. Neh, sebab apa sebab kita tak reti lagi bab bab lagu tu. Tapi budak sekolah sekarang budak sekolah rendah sekarang dia. Allah. Nah, tu makna dia tahu benda ha, ni. jadi macam mana? Nak nak benda lagu tu. Ha, dia nak dia bermula dengan tak tak nanti ni kehidupan kita menyebabkan hati kita pun dia jadi banyak perkara yang kita tak sempat fikir pun dia jadi mikir ni. Ya mari telitah Mungkin kita tahu. Arti-arti hmm, kita tahu lah tak tahu anu muka ada dalam media sosial tu. Tak ada bahasa-bahasa semua ahwal dia, pergerak ke dia ne. Hmm, tahu. Hmm. Apa apa ya, aku tahu juga. Ni tahun tak tahu kan ni. kita buka telefon ni katnya tobi ni. Nah, jadi maknanya itu cabare kepada kita nak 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 dari semanya. tu tetap hati, tetap anggota tetap hati. Tetap anggota mudah, bagi Nak no, tetap hati masya-Allah payahnya. Ni, Pucuk kita nak tetap hati. Macam-macam perkara. Ne. Macam-macam perkara yang berlaku. Hak dulu tak berlaku. Ne. Jamin kita sekarang berlaku. Ne. Timbu macam-macam hal. Ne. Masalah skemo. Skemo ni serabut lah. Ne. Hak serabut kita ke skemo. Bapak duk telefon ke aku ni. Ha. Jadi nak pelepas tu macam-macam lah. Benda-benda yang mari. Yang zaman dulu tak ada. Ne. Jamin sekarang kita tu. Ne. Kita takut kanu, Kita tak boleh harap dah orang lain. Kita sendirilah kena jaga diri kita ni. Bukan kata Covid makna kita jaga kita kita sendiri. Jamin dulu kalau ada orang luar masuk dalam kampung, mata duk biung biah tengok kiri kanan, oh ni pakak pergi ke demo, siapa demo ni? Gua demo nak buat pelik tengok ni. Lon ni orang okay, masuk dalam kampung ke, lon ni dia duk biung biah tengok kita pun nusu, itu takut kau dia ne. Jadi kalau berlaku apa-apa, siapa dia nak bagi tolong kita. Oh, kita? Tak ada. Ni. Kalau dalam kampung kita tak ada nak harap dah. Ni. Jadi semua tu sebenarnya membebaikan kita sebab itulah zaman sekarang ni. zaman kalau kita bercakap dengan orang, orang yang terlibat dengan kemasyarakatan kata gapo makna Allah, zaman sangat rencam, zaman stres ni. Orang semua tertekan berlaku. Dalam 2 3 tahun ninja dulu mana ada, tak ada. Benda ni sangat tabu. pate. gapo Pakak ke rukah atas pagar, retak tendu. Kat rumah ambo. Nyoki pakak terjun sini bukannya orang ni, orang miskin orang ni. Ali kau perak. kalau orang miskin apa kedah hidup dia susah ni, patutlah dia tu orang panggil terjejum. ni. Ha ni orang yang kehidupan mereka tu, ni ada hak, tu ada, orang panggil banyak perkara tapi ni ha tu sebab apa? Sebab tekan ni ni. Ha tu. Maka itulah menyebabkan kita nak khusyuk pun banyak perkara kita nak kena memikir ni. Ha jadi ngah sebab tu kita ha sebab itulah bila kita mari ke rumah Allah Taala, kerap lama kita berada di rumah Allah Taala. Ya. Maka itulah yang di antara orang panggil kita boleh kurang ke orang panggil kesel-kesel orang panggil kehidupan nyata yang yang begitu sangat membebek ni. Ha. Mana sekarang mana untuk dia kena mikir juga hal cucu dia. Jamai dulu ke ni, jamai dulu. Dia berlaki beranak hmm, pandai-pandai sendiri lah patah. Tak dia habis patah lagi gimana orang kita. Dia mungkin dia dulu orang hidup susah lah kok. Tak ada orang senang jamai dulu, orang senang kat cikgu. ni Ah ha, cikgu tu hilir lah tu. Jamil dulu. Tahun 70-an. 70-an, 70-an. Oh jadi cikgu tu kaya dah lah. Orang oh, okay, kaya dah kapur cikgu. Nah, nah. ni tak ada kapur lah biasa lah. Ne. Jadi maknanya ni. Nah. Sekarang ni. Makna tu ni. tak habis lagi. Anak sekolah habis lah kau dah. Cucu sekolah pula dah. Berebut dengan anak semaya. Zohok nak pergi semaya. Maknanya berebut. Alah lah. Maknanya simbol pula dekat waktu ni. Makna waktu tu lah orang panggil budak tu, ha, budak sekolah tu, cucu pula ni. Ha, Jadi maksudnya, benda-benda lagu ha, tu, kita duduk belajar kita ni, dia ada cara dia. Bagaimana? Tu dia panggil makhluk. Aqabatul awa'ik, bahagia makhluk. Makhluk tu manusia-manusia. Yang menjadi gangguan kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Aku nak sebab itulah maknanya kita tu dengan kehidupan zaman sekarang ni dengan solusi yang telah diberikan oleh ulama-ulama dari kitab mereka seumur kitab ni hok masa dulu sekarang <coughs> zaman kita sudah berubah tak serupa jadi kadang-kadang kita tengok uh, solusi itu makna tak berapa tepat dengan itu makna kita kena sesuaikan tapi tengok Imam Ghazali kitab ni kitab Minhajul Abidin seolah-olahnya so macam map macam peta perjalanan seorang hamba macam Isra Mi'raj ha ni boleh Isra Mi'raj tapi kitab Bidayatul Hidayah diterjemahkan ke bahasa Jawi oleh Syekh Abdul Samad Al-Falim dengan nama Hidayatul Salikin. <coughs> Hidayatul Salikin itu terjemah daripada Bidayatul Hidayah Imam Ghazali. Kitab Bidayah Imam Ghazali pula seolah-olah macam jadual yang disusun oleh Imam Ghazali untuk kita beramal mengikut kategori manusia, orang yang sibuk lagu ni nah tu. Imam Ghazali menjadi orang panggil beberapa keadaan maknanya, jadualnya macam mana-macam -macam mana. Jadual lain, ini mik betul. Perjalanan kita ni, ha nah, tengok. Imam Ghazali ini begitu iktinak mano sangat beri perhatian untuk nak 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 tolong kita umat Islam ni. Jadi dia dia cuba gambarkan perjalanan ibadat kita tu adalah perjalanan hidup kita adalah perjalanan ruhi kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala serupa dengan perjalanan Isra Mikraj <tuh> Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itulah perjalanan Isra Mikraj tu penuh dengan ibrah-ibrah pengajaran-pengajaran. Terlalu banyak Sarak pada dengan pengajaran-pengajaran Dalam waktu tak sabar semalam me, pun, me. Bukan, satu, bukan satu malam Cuma kita pergi cek dari Semalam Dalam satu malam kejadian yang berlaku itu Konten dia tu banyak Tak cukup dengan masa sebenarnya Mula-mula Nabi tu turun daripada ne, Isyad merok Nabi cerita sekaligus tu Huk peting-peting dulu Lepas pada tu Nabi doa oh, ya lah Huk per, perinciannya ya, tiap-tiap satu perkara yang dalam kitab kita ni kita ada dia sebut mana uh, Lailata Usriabi ni. Pada malam aku di ke ni. Aku tengok dia dalam syurga, aku tengok dia dalam ha tu. Nabi cerita kemudian pula tu. <coughs> ha, jadi begitulah perjalanan orang panggil ibadat kita ni <coughs> ni. Dengan ada gangguannya, ada ada halangan-halangan dia ni. Jadi sekarang ni ialah dari sudut nafsu ni kita duk cara dalam bab nafsu ni. Dalam bab nafsu ha, nah, dia ni, pak menyakit ni ni penyakit pak penyakit besar-besar. Panjang angin-angin makna kita yakin kita tidak akan mati dalam masa yang terdekat. Ha tu. Baik kita tengok bagaimana cara dia menghuraikan dia kata <coughs> amal yakni uh, panjang cita-cita. Kata kebanyakan ulama kami. Siapa dia ulama kami? Ulama sufi, ulama-ulama tasawuf berbeza dengan ulama fiqh, berbeza dengan ulama usuluddin. Ulama ni pun dia banyak kategori pula ni. Ha tu. Jadi kebanyakan daripada ulama kami, bila dia kata kami tu maksudnya ulama tasawuf rahimahullahu taala. <tuh> Gabriel dia panjang angin-angin ni, panjang cita-cita ni. Bahawa berkehendak hidup. Berkehendak hidup bagi waktu yang berlambatan. Waktu yang berlambatan tu bila makna masa yang selepas daripada ni, jam yang kedua, esok luso, mango depe, bule depe, tahung depe, ha, Itu makna waktu yang berlambat te, Dengan hukum, ah ha, situ. Tepat duduk jadinya dengan hukum. Dengan hukum tu masuk gabri dengan hukum. Dengan mutu hati, putus makna garanti. Ah ha, tu. Waktu yang berlambat teh, supaya kita kata sekarang pukul lape, ne? Jam lape. Jis 10 malam ni. Kita telah merancang untuk melakukan satu perkara. Misalnya ni, ah uh, pergi makan kedai ko ni. <coughs> Bersama dengan kawan-kawan kita ni, katalah kita kata sembilan lebih-lebih ni, maksud aa, uh, maknanya sebab sudah semai show ni ni. Jadi ni, bila kita kata ah uh, malam ni kita sudah semai insya habis mana semai kita pak nih, kita pergi nur restoran ni, uh, pakak dua tiga orang. Okay. Dengan hukum, ah uh, tu salahnya dengan hukum. Dengan hukum tu macam mana? Yakni tak ada qaid dengan dua dua dua, dua qaid yang diberi di, di pilihan kepada kita. Yang pertama masyiatillah istisna. Istisna dengan masyiatillah. Membuat pengecualian pengecualian dengan kehendak Allah Taala satu. Yang kedua ialah dengan syarak kebajikan. Ya, lagu mana? Eh, malam ni kita pakai roti payah deh kat stadium pukul lepas maghrib kita gila ha. dalam hati kena qaid insyaallah Itu ha. tu dia panggil istisna qaid dengan masyiatillah jika tu kan do bermakna tidak mutu ha mutu. tu bahasa arab dia panggil hukum hukum tu salahnya kita nak buat apa-apa saja hukum. lepas pada ni secara hukum Itu ha. tu tempat salah Bapak salah, sebab seolah-olah kita kata pukul sembilan setengah malam ni bila kita kata kita akan berada di satu tempat pukul sembilan setengah atau berbuat sesuatu pada pukul sembilan setengah malam ni dengan jazam dengan hukum dengan hukum tu maksudnya tidak kait dengan insya-Allah ataupun jika ada kebajikan padanya bermakna seolah-olahnya kita tahu satu rahsia yang dirahsiakan oleh Allah Taala kepada dia ajal kita yakni kita yakin pukul 9.30 malam ni kita tak mati lagi boleh kadok kita yakin 9.3 malam ni kita tak mati lagi. Boleh kadok? Tak boleh. Kita tak tahu. Hai, aku sehat Tak ada tak rasa tak rasa sakit radang pun. Tak ada rasa ni tak ada lenguh-lenguh tak ada. Hai. Rasa segar, rasa kuat, bertenaga. Ha, ni. Bak kata semalam tu nak mati dok ni. Ha. Pas orang sihat bukan nyah tepuh kau lari, Nyah jirik kau lagi. Tak nak dia sakit ni. Ha, tu. Jadi sembilan setengah malam ni kita nak apa-apa tak boleh jazam, tak boleh hukum. Nah, kita tak mengaji kita kita tak tahu. Hukum tu lag mana? Tidak kait dengan masyiatillah. Gabri masyiatillah. Masyiah kehendak. Masyiatillah kehendak Allah Taala. Hok kita kata,